bawah portfolio kita yang ada kaitan terus dengan hal Sabah dan Sarawak dan 4 ahli yang berhormat yang telah menyentuh hal-hal di bawah portfolio tersebut, yaitu yang berhormat Prof. Dickson, yang berhormat Penampang, yang berhormat Penampang, dan yang berhormat Kota Belud. Bagi yang berhormat Prof. Dickson, menulis perkara-perkara yang disentuh oleh semua ahli yang berhormat ini begitu berkait dengan rapat. Satunya adalah saya tersentuh yang dibangkitkan oleh yang berhormat Prof. Dickson. Sebelum ini pun sudah 2-3 kali saya sentuh di Dewan yang mulia ini, yaitu keputusan kerajaan untuk belum lagi membuka laporan-laporan secara terbuka kepada pihak awam selagi perkara-perkara yang dibincangkan belum diputuskan. Dan ini adalah praktis kita dalam kerajaan, dan ahli yang berhormat pernah juga yang lain pernah menjadi ahli kabinet, dan apa yang dilaksanakan setakat ini ada continuation of that practice, ya, of that practice. Dan apabila semua perkara telah selesai, dan saya rasa barulah ya kita bincang balik keperluan untuk membuat laporan khas misalnya. Oke, tapi saat ini misalnya matters pertaining to the court, matters dengan izin pertaining to perkara-perkara yang dengan continental south dan begitu semua, juga perihal yaitu perihal dari segi yang teknik yang digunakan dalam perbincangan dengan khasnya dengan Sarawak misalnya adalah berasas kepada financial basis. Jadi semua ini adalah memerlukan selesai dulu semua dan ada keputusan muktamad, dan baru kita rujuk balik dari segi keperluan untuk membuat laporan hasil. Saya harap ada yang berhormat paham dalam perkara ini, and this is I'm just sorry and is in continuing the practice when I took over this job, for instance, dan diberi kepada saya mendiang menteri undang-undang pada waktu itu, file like this always time sulit. So ya, yang terima kasih. Penampang Terima kasih, you Datuk lawyer, Speaker. you tahu semua ni. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Datuk Menteri. Berkenaan dengan isu rahsia, tiada tujuan yang saya ingat waktu di Jemaah Menteri, tiada tujuan untuk merahsiakan perbincangan perjanjian Jawatan Kuasa Perjanjian Malaysia tahun 63. Yang saya tahu adalah perbincangan minit kabinet adalah rahsia. Tujuan mendiang ahli parlimen kita Batu Sapi selalu untuk mengeluarkan, dan beliau selalu bincang dengan ramai orang untuk mendapat pendapat berkenaan dengan perjanjian Malaysia tahun 63. Tetapi di sini Datuk Speaker dan Datuk Menteri, sediakah Menteri untuk membawa isu ini di awam, kerana dalam jawapan Menteri baru-baru ini berkenaan dengan kenapa adanya rahsia adalah berkenaan dengan commercial interest dengan isu 4 yang belum diselesaikan, iaitu Akta Wilayah Laut 2012, pemilikan, siapa memilik benua, oil and gas, dan juga beberapa, 2 lagi isu, saya pun lupa, minta maaf Datuk Speaker, tapi Datuk Menteri tahu. Why don't we, dengan izin, open it to the public, because Sabahan, Sarawakians, and as well as the West Malaysians are eager to know as well. There's only 4 more left. Thank you. Terima kasih Penampang. Sila Menteri. Penampang, saya perakui ada kepentingan dari segi itu, tetapi tanpa awal untuk kita buat
begitu punya keputusan karena perihal seperti isu khususnya mengenai dengan pricing on gas, pricing on the case of Sarawak begitu is is begitu sulit dan ada impact kepada market. Jadi sebelum selesai kita belum boleh buat keputusan dalam perkara ini. So masih lagi adalah perkara yang sulit dalam perbincangan antara dua negeri dan Sabah dan Sarawak pun akan mulai dalam perundingan ini. Jadi kita ambil catatan mengenai itu, tetapi keadaan adalah tidak membolehkan kita berasas kepada nasihat kepada Attorney General juga. Terima kasih. Terusnya apa yang juga satu perkara yang misalnya untuk ya, disentuh juga oleh kedua-dua tiga YB yang lain dan yang berhormat Pinampang. Misalnya di bawah Akta 112 yaitu mengenai dengan ini belum lagi mula. Ini pegawai-pegawai serta berbincang dan sebenarnya Menteri Keuangan dan BHS GPM kita telah tetapkan mesyuarat sebulan yang lalu. Sebulan yang lalu dan ada pertukaran kerajaan lagi dan pada waktu itu Sabah dan Sarawak sendiri yang minta postpone, minta postpone. So jangan juga blame MOF ataupun JPM karena dua kerjaan juga yang telah minta supaya ditundakan. Tapi saya yakin Menteri Keuangan mengatakan beliau pengurusinya, saya sitting in the committee bahwa selesai saja belanjawan dan budget maka kita akan terus masuk di dalam perkara ini. Terms of reference sudah pun dipersetujui pada saat ini. Datuk Menteri. Yang Lagi. Berhormat Menteri. Just short while, Datuk Menteri, Datuk Speaker, terima kasih. Ketua Dan, Datuk Menteri. Berkenaan dengan artikel 112, adakah kerajaan ataupun pihak Datuk Menteri bersedia untuk melaksanakan mengikut intipati Perlembagaan Persekutuan Malaysia, iaitu dengan izin, in 1969 mereka telah identify limit dia kepada 20 juta tiap-tiap tahun dan dinaikkan pada tahun 70 ataupun 73 kepada 26.7 juta. Sejak 73 hingga ke 2021 tidak pernah dinaikkan. It's been stuck at 26.7 million. Datuk Menteri knows this very well. But why don't we take this opportunity, Datuk Menteri, follow the Constitution, get the MOF to tell us berapanya collection, kutipan cukai dari Sabah setiap tahun. Then from there you can work around. Saya akur pada waktu Pakatan Harapan dan Warisan, we increased it to 54.3 million, but that was the situation then. Menteri, But now there's a chance. Terima kasih. tambahan kepada Pinampang tadi. Soalan yang sama, Datuk Menteri, apabila yang berhormat Datuk Menteri mengatakan bahawa kerajaan negeri tidak bersetuju kerana ada perbincangan dan rundingan. Cuma persoalan saya di sini yang berhormat Menteri, sewaktu kerajaan Pakatan Harapan dinaikkan daripada 26 juta ke 53 juta kalau saya tidak silap, correct me if I'm wrong. Cuma persoalan dia, kalaupun ada rundingan di pihak kerajaan dan juga kerajaan persekutuan, kenapa jumlah itu diturunkan semula kepada 26? Kenapa tidak dikekalkan pada jumlah yang telah dipersetujui sebelum ini dan rundingan dilakukan? Ini tidak, sebaliknya dikembalikan kepada nilai yang asal. Jadi ini yang menjadi persoalan kepada kita, kerajaan negeri mana yang menolak peruntukan yang diberikan oleh kerajaan persekutuan kepada kerajaan negeri dikurangkan. Ini yang menjadi persoalan kita. Yang Bapak Menteri kalau boleh minta penjelasan. Terima kasih. Terima kasih Sepangga. Sila. Sila Menteri. Seperti mana ahli-ahli dalam kerjaan yang sebelum ini sedia maklum ini misalnya di bawah kerja tersebut bagi Sabah dia terima offer yang diberi oleh pihak MOF ya, yaitu 26.7 ke 53 and onwards sampai 24. Sarawak tidak terima sebab
dia mau asas what is the basis upon which the formula was derived. Dan jadi dengan itu mereka telah merayu supaya tidak mau terima dulu, mesti ada perundingan dulu. Dan selepas kerajaan baru ditubuhkan di Sabah pada minggu kedua baru dengan pemerintah dengan tulis surat mereka reject the offer of the previous government dan mau supaya memutuskan supaya rundingan diadakan bermula sekaligus bersama dengan Sarawak. So Okey. begitulah statusnya dan Okey, penjelasan sebenar. okey, Yang Berhormat Menteri, sebenarnya minta izin Datuk Tuan Pengerusi. Soalan kita tidak ada masalah tentang rundingan itu. That one we don't have a problem, Datuk Menteri. Cuma persoalan yang kita ingin, while you in negotiation, kenapa jumlah itu diturunkan? Sepatutnya keep the amount yang telah dipersetujui oleh kerajaan sebelum ini, sebab kita pun telah lama sejak tahun 1974 tidak pernah dinaikkan jumlah itu. Jadi berbaloi apabila diteruskan jumlah itu pada ketika while you negotiating with the state government, continue with the amount yang telah dipersetujui oleh kerajaan sebelum ini. Yang persoalan dia ini, kenapa diturunkan? While you are negotiating, itu persoalan kita. Yang Berhormat Menteri, minta jawab kalau boleh. Isunya bukan diturunkan, dia kembali kepada yang asal. Oleh karena belum dua-dua menolak, maka dia balik kepada 27 yaitu yang asal yang sampai Ngurusi, 73. boleh sampai saya 73. ada sedikit pasal Okey. ini. Sedikit pasal ini, Yang Hormat. I think Terima kasih. macam peringkat dasar masih Ini dasar bukan ya. ini bukan Okey lah, peringkat Tuan. peringkat dasar. Tuan, Terima Tuan, kasih. ya. Tuan Saya nak- ada sentuh juga. Menteri, Ada. Terima kasih. Terima kasih. Saya nak ikat dengan Menteri bahawa ini adalah jawapan di peringkat jawatan kuasa. Peringkat jawatan sekarang hanya kuasa. ada tinggal 2 minit lebih saja. Memang Itu ini limit peringkat jawatan kuasa. discussion. Ya. Okey, Yang Berhormat, ini soal Yang Berhormat katakan ditolak tak bersetuju. Tapi dalam pembentukan merumuskan bajet pada kali ini, Pakatan Harapan telah mencadangkan di bawah MOU supaya apa yang telah dibuat oleh Pakatan Harapan dahulu yaitu di double ya. Mana dia setiap tahun 2 kali dinaikkan. Jadi pada tahun ini sepatutnya 100 lebih. 100 lebih pasal dah tahun lepas tahun 2000 sudah pun 52 ya. Jadi persoalan di sini ialah adakah pejabat yang berhormat telah juga bersama-sama dengan Kementerian Keuangan menyokong apa yang telah dicadangkan oleh Pakatan Harapan ini telah menolak. Sebab ini bukan soal kerajaan negeri lagi. Ini soal permintaan kita. Ini keputusan Kementerian Keuangan mau bagi ataupun tidak. Hari ini dia buat, dia kasih tolak saja. Itu persoalan dia, bukan soal persetujuan kerajaan negeri. Ya. Kita paham, tapi pandangan kerajaan Sabah, kerajaan Sarawak adalah I can get the point they have. The point they have is not good enough. Begitu. So dia mau runding balik, mau look at the formula and dia nak capai by better than apa yang telah offered. So saya harap kita sokong semua intention di situ dan selepas saja perbahasan ataupun lepas saja belanjawan ini diluluskan, nanti komite akan mulai dan I will inform the public khususnya MP-MP dari Sabah apapun hasil perubahan. Okey, khususnya nanti stuck seperti hal-hal peringkat dasar. So yang kedua yang disentuh oleh Tuan juga kemajuan dari segi perubahan perlembagaan saya rasa tidak begitu kita tunggu sebab kita telah bentangkan first reading, second reading adalah expected selepas belanjawan ini diluluskan dan seperti mana yang tertaklimat saya juga ada mesyuarat dan taklimat bagi MPs dari Sabah, MPs dari Sarawak juga kepada adun Dewan Undangan Negeri Sabah pada nanti pada Berhormat. 4 hari bulan Yang Berhormat. Mac. Jadi Penjelasan Yang Berhormat. ini cukup jelas, straightforward. Penjelasan Yang Berhormat.
Sebenarnya maksud saya itu ya kalau artikel 1/2 dan juga artikel 1602 itu kita sudah jelas. Itu kita paham sudah. Apa yang saya bangkitkan dalam perbahasan saya ialah mengenai artikel 122. Hari itu pun saya ada tanya juga. Sebab saya tanyakan, adakah ini valid atau tidak? Jika tidak, bila kita mau kasih kembalikan. Sebab apabila dia telah dipindah pada tahun 1994, dia tidak memenuhi keperluan pelembagaan persekutuan di mana perlu ada concurrence daripada kerajaan negeri. Jadi apabila dia tidak concurrence, kita mengatakan dia invalid. Sebab tidak concurrence. Artikel 122 itu yaitu kuasa TYT untuk melantik Judicial Commissioner di situ. Pandangan yang berhormat Menteri Undang-Undang hari itu mengatakan bahwa you go to court and test it lah. Jadi kita mengatakan, apalagi mau itu, kita ada MOU ini, perjanjian kerjasama di antara pihak sini dan sebelah sana. Kita pindah saja, kalau tidak betul, kita kembali kepada yang dulu, yaitu kembalikan kuasa TYT untuk melantik Judicial Commissioner. Pertanyaan saya dalam perbahasan pagi tadi, ialah sejauh manakah apakah perkembangan daripada pejabat yang berhormat untuk memperjuangkan ini? Sebab ini unit yang berhormat ini adalah untuk memperjuangkan ini. Ya, Sekarang terima kasih. ni kita dalam jawatankuasa, Tuan. Saya paham. Jadi, dalam hal ini perbincangan termulakan di antara AG Sarawak sekaligus dengan Federal AG, dan nanti jawatan kuasa yang dipengusikan oleh Menteri Undang-Undang JPM akan membawakan perkara ini nanti untuk pertimbangan sekali lagi oleh pihak Majlis Khas. Tapi saya hanya mau kasih ingat bahwa untuk ahli-ahli yang berhormat dari Sabah misalnya, perkara yang ada kaitan dengan perundangan, khususnya the Court of Borneo, ini pada masa mendiang menteri yang menjaga hal-hal 63, actually ini sudah dikeluarkan, tidak dimasukkan dari segi perkara yang perlu dirunding, because the view was that it can be dealt administratively. Okay, saya tidak setuju. Kalau merunding dengan pihak ini susah sekali. So saya akan masukkan balik supaya dibincang secara terbuka antara 3 AG, okay, dan juga dengan pendapat mahkamah, okay, dalam perkara ini. So Menteri, kita berharap ini Menteri. akan dapat dijalankan, still unfinished task lah yang berhormat Tuan. Masa dah tamat, Silakan. sekiranya tak sempat. Hasilkan. Okey, bagi yang berhormat terakhir dari yang berhormat dari tapi dia ada di sini tiada, yaitu dari Kota Belud, beliau telah Kota Belud ada. perkara. Kota Belud ada. Wah, ada. Perkara yang sama juga, almost hal 112, hal juga mengenai dengan hanya pertanyaan adalah kenapa ini BHSS ini tidak peruntukan pembangunan. Memang kita tidak terlibat dalam perkara ini, kita monitor, hanya yang kita begitu terlibat almost monitoring semua projek-projek yang bermasalah di Sabah dan Sarawak melalui Pejabat Setiausaha Persekutuan Sabah, Pejabat Setiausaha Persekutuan Sarawak. Okay. Yang bawa Dan menteri. juga walaupun peruntukan yang diberi kepada bahagian ini nampak kecil, Yang berhormat menteri. oleh karena yang lain ini masuk dalam pool, dari segi untuk conferences, untuk meeting, dan untuk consultation, ini dalam pool JPM. Yang berhormat menteri, saya juga ada bertanya tentang prestasi yang berapa sudah siap dan jawapan daripada YB menteri. Yang mau apa itu? Prestasi tadi YB menteri Oh, sebut tentang I think monitoring saja kan? Dari segi prestasi memerlukan
panjang untuk give you all the list, tapi I give you secara bertulis. Secara bertulis 5 hari. Bertulis. 5 days, 5 Okey. hari. Saya rasa Ya, so- kita mau saya jawapan kons- bertulis supaya kita konspirasi. pun boleh share. Ya. Nanti saya kasih Kasih. secara bertulis Baik. the listing yang telah diselesai dan seterusnya. Hanya tu kalau nak sebut memang banyak, tetapi Prime Minister yang amat berhormat punya pendekatan maupun yang bagus dan yang sekarang adalah until we exchange document that settled with the state, then only can we say we have selesaikan. Dan sekadar untuk sebut macam perihal energi SASB 4 akta you have to table in the state. Di sini one akta which is the Electricity Act just to take out Sabah seperti dia buat Sarawak. This act does not apply to Sarawak. Itu perlu dibentangkan di sini. Jadi kita perlu complete dengan dengan complete dan change of document baru we can say yes, it has been achieved. Kalau mau sebut saja meeting-meeting banyak, tapi susahnya kadang-kadang perkara kita ini pun mengikut undang-undang. Terima kasih Menteri. Saya rasa Masih datang. insyaAllah Baik. begitu. Maybe ada satu lagi yang Baik, mau baik. respon tadi. Baik. Saya telah meminta apakah semua ada pejabat adakah unit ini memperjuangkan supaya ada budget untuk Mahkamah Sabah dan Sarawak. Mahkamah Tinggi Sabah dan Sarawak. Itu YB belum respon lagi. Nah, ini antara yang perlu kita masukkan dalam perbincangan nanti di bawah jawatan kuasa yang saya telah sentuhkan tadi. Tapi dan ini adalah sebabnya kenapa kita dalam kerjaan PN ini masukkan balik perihal the Borneo Court. Sebab pada 1990s power was within the Chief Justice. At that time dia dinamakan Chief Justice of Borneo. Lepas now Chief Judge, Chief Judge saja. Dan waktu itu dia full kuasa dari segi penempatan, dari segi budget. Now Anda pendapatan. So ini yang perlu kita bilang. Cukuplah yang berhormat. Kita boleh Should sambungkan. balik. reinstate Chief Judge of Sabah and Sarawak, the High Court of Sabah and Sarawak. Well, ini antara yang pihak SJA Sarawak sedang appeal. Okay. Ya. Baik. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri Hal Ehwal Sabah dan Sarawak. Seterusnya saya ingin menjemput